ويبلغ نفس الراحة. نمت يا قفل. Kalau kau tak hafal, nanti macam mana nak jadi ustaz? Buat kerana Allah. Ah, ni ada satu adik ni. Jom ikut saya. Adik, adik budak rival ke hipster? Aku geng serai lah, nak join tak? Geng serai ye? Eh, apa lah? Weh, kata tua ni buat masalah lagi, weh. Dia ni gila. Apa kau cakap ni, ha? Engkau, Krusty Krab berbuat lepas. Cepat, cepat, jangan lambatlah. Hati-hati berpikir, tiada batasnya. Kenapa ni, Saleh? Manchester United menang. Ya, SpongeBob, aku dengar cuti sekolah dah habis. Oh, lupa pula buku sekolah kau tak beli lagi. Sebenarnya, apa yang awak nak ni ilmu? Kenapa awak marah sangat? Huh? Sebenarnya saya nak handphone 8. Tapi awak ni asyik bagi stokin. Penat tau saya. Tunggu je handphone 8. Oh, macam tu. Alamak. Sedap eh? Donald Duck jahat! Bukan Donald Duck lah! Adik suka Barcelona ke Real Madrid? JDT. Okey, encik kena jawab betul atau tidak, ya? Jangan tipu, ya? Encik suka Nilofa, kan? Tak. Adik nak 10,000 like ke 20,000 like? 18,000 like.